lesen pun tak ada. Eh, lu gelek orang-orang mati tau ah. Ah, lu gelek orang, lu boleh gelek orang, boleh mati orang. Sebelum ini, Menteri KDN pernah memberi statement bahawa majikan dalam sektor perkhidmatan didapati mencatatkan paling banyak pelanggaran terhadap peraturan pengambilan pekerja asing. Ia termasuk pekerja yang didapati bekerja di luar sektor perkhidmatan melibatkan pekerjaan dalam lebih 10 subsektor lain yang merupakan satu penyalahgunaan pas pekerja yang dikeluarkan terhadap mereka. Dia berkata demikian, tindakan dikenakan kepada majikan yang didapati melanggar undang-undang berkenaan perkara itu. Ia termasuk dalam aspek penaziran, pemeriksaan dan pelanggaran terhadap kepatuhan. Apabila dibandingkan antara majikan dalam 5 sektor, pelanggaran paling banyak berlaku dalam sektor perkhidmatan, katanya. 4 lagi sektor yang termasuk dalam pemeriksaan adalah pembinaan, perladangan, pertanian dan pembuatan. Antara unsur pelanggaran lain yang turut berlaku melibatkan soal gaji, jam bekerja dan tempat tinggal pekerja. Video ini adalah contoh jelas mengenai salah guna permit kerja. Video mengenai aktivis surplus iaitu Ustaz Sofian yang mengadakan program walkabout di Cameron Highland baru-baru ini. Rupa-rupanya penguatkuasaan pihak berkuasa terhadap warga asing di Cameron Highland terlalu lemah sehingga kan warga asing termasuk Parti Haram terlalu bebas di sana. Perkara itu juga telah dibangkitkan oleh Sultan Pahang baru-baru ini yang muka dengan penjajahan warga asing di tanah Cameron Highland yang semakin kritikal. Pakistan. Apa kesalahannya? Apa kesalahannya tak ada lesen? Lesen pun tak ada. Eh, lu gelek orang-orang mati tau ah. Ah, lu gelek orang, lu boleh gelek orang, boleh mati, orang boleh kena. Macam-macam dia naik ini lesen pun tak ada. Apa macam dia naik ini macam tua? Dia punya kawan ada sekarang? Ha? Dia punya bos apa? Melayu kah? Cina. Cina, panggil dia punya bos mai sekarang. Tak kita panggil polis angkat dia punya motor. Apa ini naik motor? Gelek orang macam mana? Dia permit ada tak ada? Tak ada kita panggil immigration. Pasport bos pegang. You main sekarang poket kosong apa mentera? Duit saja ada. Duit mau beli makan saja ada lah. Tak boleh. Ini tak boleh. Ini tak boleh duduk. Ini macam. Ini tak boleh naik ini motor. Sekarang kita apa? Undang-undang banyak. Gelek orang. Kena orang. Mati. Macam mana susah. Tak boleh ini macam apa? Hari kerja, you kerja saja. Tak boleh macam. You tak boleh suka-suka naik motor semua. Kena orang macam mana? You tak tengoklah itu Malaysia government tahan itu orang naik motor semua. Tak ada tengoklah. Ha? Tak boleh ini. Kita tak takut dah. Polis kita tak takut dah. Sini jalan kaki ke jalan. Jalan apa saya? You naik ini. Motor? You sudah berapa lama sini? You apa kerja? Mana ada baik? You boleh kerja wiring? Mana Pakistan kerja wiring? Dulu you masuk mula-mula apa you kerja? First time masuk? Ya, ya masuk. Apa kerja? First time. Apa kerja? You betul ke balik? Contract. You tak betul? Kita balik. Okay, main dekat. You cakap betul dia? Ya, kontrak. Okey, baik. Ada you masuk mula-mula Malaysia Mai, you apa kerja? Wah, kontrak. Construction. Okay. You construction betul ya? Sekarang you sudah pergi wiring betul ya? You sudah tukar betul ya? Ini betul you cakap, betul. Jangan tipu semua kita. You nama apa? Saya berapa lama sudah masuk Malaysia? 2 tahun. 2 tahun. Mula pergi kontrak. Selepas tu tukar wiring. Sudah pandai wiring tukar ah. Ya. Ini jangan buat ini macam ah. Ha? Ini jangan buat ini macam motor ah. You gelek orang you susah. Hotel lah. Baik, okey. Sekarang macam mana you mau naik balik? Sekarang makan. You belum makan lagi? Makan lah. Okay, kita panggil polis, angkat untuk balai cerita terus. Tak boleh ni, you orang tak boleh naik suka-suka. Ini tak boleh naik. You tak ada accident tak apa. You kena accident susah. Ha? Kenapa nak tiap lo? Betul? Ha? Apa nama dia main? Kaki jalan. You main sekali kaki jalan. Betul, kita tahu. You cakap masuk wiring sudah tipu. Let's say you cakap betul. Masuk mula-mula memang construction you tegak. Lepas itu sudah lari tauke. Ini bukan tauke mula kan? Tak, bukan. Mula tauke siapa? Mula permit. Mula first punya. Construction siapa? Sama tauke? Sama tauke punya? You tak nak buat video lain. Lesen tak nak buat. Lain kali you kena buat apa? Lain kali kaki jalan. You kata Malaysia punya orang, sorry. Cakap. Lain kali apa you mau buat? Lain kali mau kaki jalan balik. Mau pecah apa-apa. Salah betul ya? Ya, salah. Katalah, sorry.
Cakap sama polis semua, sorry. Kalau nampak saya punya muka naik motor, bawa motor, polis semua boleh tangkap saya, tahan, boleh saman. Cakap. Lain kali tak mau bawa. Ya, saya tahu, ini semua masalah. Kalau lain kali saya mari, kaki jalan. Kamu pakai motor. Jalan kaki, bukan kaki jalan. Jalan kaki. Jalan kaki. Belum terbalik. Okey, okey. Baik.